Takumi Sasaki sah setai negeri 9 FC. Bekas pemain tengah kebangsaan bawah 20 Jepun, Takumi Sasaki yang dikhabarkan menyertai pasukan negeri 9 FC, kini secara sahnya diumumkan sebagai pemain import baru bagi skuad Jang untuk musim baru. Bekas pemain Vegalta Sendai itu menjadi rekrut import kedua Negeri 9 FC musim baru ini selepas Jadkur Fai turut diumumkan oleh pasukan NSFC. Sebelum ini beliau beraksi bersama kelab J2 iaitu Ahim FC dengan membuat 46 penampilan serta telah menjaringkan 6 gol dari musim 2022 hingga 2023. Kehadiran beliau ke NSFC sudah pasti memantapkan jentera tengah NSFC musim baru nanti dengan kelincahan beliau pasti bakal mengucar mengacirkan barisan pertahanan lawan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.